Aquí microwave, top panas, aquí puncherío, está famoso. Aquí está tu body, tu body, te la guiri que output está famoso. Aquí, tu body, satu dekat output transformer ni. Tak touch. Okay. Okay. Output transformer dengan body. Macam dia lalu. Ini baca dia ada. Hampir 180 ohm. 170. Okey, 170 ohm. 170 ohm. 10, 15, 16, 17. 17 kali dengan 10, 170 ohm shock ke body. Okay, 170 ohm shock ke body. Pen ni tak sama, buka dah. Output pun tak sama. Tak sama mana-mana dah. Ini kita dah buka sini. Kita dah buka dah. Kita dah buka. Jadi confirm performance shot. Dan view dia.